is the government making a wrong decision by reducing the TAR UC allocation? TAR UC? TAR. I think we already said that we did not reduce. The money is already available, provided that MCA gives up its political control of TAR UC, and that that Hsiao, once they give up, the money will be made available, and this will be at least 30 million ringgit annually. So I think that has been the position of the federal government. Where are you from? Sorry, why they are short of SMT? Is that really the reason why most of the Chinese votes probably went back to? No, I think there's a lot of reasons behind it, lah. If you want to talk about if you think this is the sole reason, I don't think that is so, lah. But maybe this was one of the factors that MCA or Barisan Nasional exploited the issue. But I mean, just to give a general summary so that you don't have any questions keep on coming up, or else I can never finish my press conference here. But just for me to comment on Tanjung Piai, bahawa kita nak ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional dan Dato Sri Najib Tun Razak atas kemenangan pilihan raya kecil Tanjung Piai, dan saya rasa itu adalah isyarat yang kita hormati bahawa untuk Pakatan Harapan menyatakan bahawa kejayaan untuk memastikan bahawa kita telah ubah daripada kleptokrasi ke demokrasi, daripada sebuah kerajaan yang korup dan berasuah kepada kerajaan yang bersih, tidak mencukupi. Bahawa hanya menyatakan bahawa sekarang kerajaan bersih, bukan macam kerajaan dulu, itu tidak mencukupi. Yang rakyat mahu lihat ialah bahawa kita dapat menunaikan janji-janji yang kita buat. So oleh itu saya rasa adalah penting bahawa Pakatan Harapan memberikan tumpuan untuk menunaikan janji-janji tersebut seperti mana yang telah digariskan dalam manifesto pilihan raya besar Pakatan Harapan. So saya rasa itu adalah salah satu mesej. Nah, satu lagi ialah bahawa perlu dia Pakatan Harapan mewakili semua rakyat Malaysia, dan ini saya rasa haruslah diberikan penekanan bahawa memangnya Pakatan Harapan adalah kerajaan untuk semua. So saya rasa ini di antara mesej yang saya rasa rakyat nak sampaikan, dan di sini kita akan terus berusaha untuk mendengar itu suara yang telah diutarakan. Tapi ini ialah pilihan kecil, dan saya yakin sekiranya kita berusaha bersungguh-sungguh, rakyat akan membuat penilaian sendiri dan membuat keputusan yang memihak kepada Pakatan Harapan.